Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Kita ringkas je pada pagi ni. Kita masih lagi berbincang tentang doa. Salah satu adab ataupun sebab musabab doa mustajab ialah kita mengemukakan amalan soleh sebelum kita berdoa. Amalan soleh ni macam-macam lah, termasuk kalau kita solat dulu 2 rakaat, kemudian kita berdoa, ataupun kita sebelum tu bersedekah kepada orang-orang yang susah, ataupun kita membantu anak yatim, ataupun sebelum itu kita tolong buat baik kepada kedua ibu bapa, ataupun sebelum itu kita berpuasa, ataupun kita membaca Al-Quran, ataupun kita beristighfar dengan istighfar yang banyak, ataupun kita berzikir dengan zikir-zikir yang tertentu. Maka kemudian selepas daripada itu kita berdoa. Ini merupakan salah satu sebab doa mustajab, diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hal ini seperti mana yang diajar di dalam Al-Quran, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala buat beberapa contoh supaya kita faham tentang bagaimana antara adab-adab yang baik kita berdoa. Bukan syarat, tetapi adab yang baik yang menyebabkan seseorang itu doanya mustajab. Kita lihat hari itu kita baca umpamanya Nabi Ibrahim alaihissalam dan Nabi Ismail alaihissalam. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ketika Ibrahim dan Ismail mengangkat binaan-binaan, asas-asas binaan daripada Kaabah, dia menyatakan Rabbana taqabbal minna, wahai Tuhan kami, terimakanlah daripada kami. Yani dia memulakan, dia buat amalan, kemudian dia berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, walaupun dia doa berkaitan dengan amalan yang dia buat. Dalam ayat yang lain Allah cerita tentang surah Al-Furqan tentang ibadur Rahman. Allah kata walladzina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama walladzina yaquluna rabbana asrif 'anna 'adzaba jahannam inna 'adzabaha kana gharama. Orang-orang yang mana bangun dari malam untuk yabituna rabb dalam keadaan sujud dan bangun malam, dan mereka itu menyatakan wahai Tuhan kami, palinglah kami daripada azab neraka jahanam, kerana azab neraka jahanam itu sangat kekal atau melekat kepada orang yang terkena kepadanya, sangat melazimi orang yang terkena kepadanya. Jadi maksudnya ialah apabila kita nak berdoa, salah satu adab yang baik, kita lakukan amalan kita, qiyamul lail, kemudian kita doa. Kita sedekah, kemudian kita doa. Kita sembahyang 2 rakaat, kemudian kita doa. Kita pergi buat baik pada ibu bapa kita, kita doa. Kita tolong kawan kita yang susah, kemudian kita doa. Kita bantu anak yatim, kemudian kita doa. Kita berpuasa, kemudian kita doa. Apa saja amalan soleh yang Allah suka. Kalau tak pun kita tak ada semana-mana, seorang kita duduk di rumah, kita zikir banyak-banyak, kita tasbih banyak-banyak, kita istighfar banyak-banyak, kemudian kita doa. Ini semua menyebabkan amalan itu Allah kasih. Apabila kita berada dalam keadaan kasih sayang Allah, apabila kita melakukan amalan saleh, kemudian kita berdoa, Allah Subhanahu Wa Taala kasihkan kepada kita. Jadi apabila kita buat benda yang baik, Allah sayang kat kita. Bila Allah Subhanahu Wa Taala sayang kepada kita, kemudian kita berdoa kepadanya, maka dekat untuk doa kita mustajab di sisi Allah Azza wa Jalla. Maka dengan itu ini adalah salah satu adab yang boleh kita amalkan apabila kita ingin berdoa, kan. Walaupun taklah syarat, nanti ada orang kata kena sedekah dulu baru boleh doa. Tidak syarat, tetapi ia salah satu daripada adab-adab yang menjadikan suatu doa itu mustajab. Dia tak mesti sedekah, mungkin orang, sebab tu orang yang berpuasa doanya pun mustajab. Kita puasa Isnin, Khamis, kan, kita puasa sunat, kita boleh banyak berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Ada pun kita sembahyang 2 rakaat, kemudian kita berdoa, wasta'inu bis sabri was salah, mintalah pertolongan kepada Allah dengan sabar dan mengerjakan salat. Kita salat 2 rakaat, kemudian kita berdoa. Kalau tak ada dah kita duduk di pejabat kita ruang tak ada, sebelum nak doa
kita istighfar kepada Allah, kemudian kita baca benda-benda yang Allah suka, baca ayat Quran. Jadi kita dekat dengan Allah. Time itu kemudian kita berdoa kepadanya. Mudah-mudahan dengan itu maka doa kita akan dimustajabkan oleh Allah Azza wa Jalla, insya-Allah. Okey, terima kasih banyak untuk itu. Ringkas saja kita pada pagi ini.